Assalamualaikum. Hai, nama aku Afiq. Hari ini aku nak racun korang gaming mouse daripada Thunder Robot yang murah tapi power. Keyword dia murah tapi power. Ingat tu. Untuk pengetahuan korang, Thunder Robot ni merupakan salah satu company dalam industri gaming dengan slogan Born for Gaming. Base dekat China sejak tahun 2014 lagi. Kalau korang tengok website diorang, memang dah banyak dah produk yang Thunder Robot ni keluarkan. Contohnya macam laptop, keyboard, mouse, gamepad ataupun juga controller. Ataupun juga So, korang tak payahlah terkejut atau risau sebab brand Thunder Robot ni memang dah trusted punya brand. Setelah aku membuat sedikit kajian pasal Thunder Robot ni dekat Google lah kan basically. Produk atau peripheral yang Thunder Robot keluarkan ni memang dia punya target audience untuk rakyat marhen macam aku. Sebab tu kalau kau tengah tengok video sekarang ni, mouse yang murah tapi power, betul tak? So korang berada di landasan yang benar. Oh ya, before aku start, aku nak ucapkan terima kasih dekat Thunder Robot sebab diorang dah sponsor untuk video kali ni. Untuk korang pula, make sure korang stay tune tengok video ni sampai habis sebab aku ada hadiah nak bagi dekat korang. Jom kita sembang pasal dia punya design. First impression aku bila aku nyah kotak mouse M701 daripada kotak dia, aku dapati yang design dia lain macam weh. Sekali pandang korang akan nampak macam gaming mouse, dua kali pandang korang akan nampak macam kereta control juga ah. Aku agak tertarik dengan dia punya design mouse ni sebab bawah button left and right click dia ni, dia ada seakan-akan nampak macam mata tau. Mata ni akan membuatkan mouse korang nampak lebih ganas lah bagi aku. Design dia berbentuk curve macam kereta sport juga ah. Kat sini aku boleh kata yang Thunder Robot nak tunjuk dekat potential buyers diorang yang mouse M701 ni laju lah kot. Korang mungkin akan nampak reka bentuk mouse ni seakan-akan macam Alienware. Mungkin sebab dua lampu yang berbentuk seakan-akan mata kat sini. Disebabkan mouse ni tak ada colour lain, colour hitam je ada, bagi aku nampak premium lah. Dengan lampu kat tengah-tengah ni macam nampak macam mata kan. Packaging dia agak lawa, kemas dan dalam kotak dia ada kabel Type-C tau. Kabel ni untuk korang charge mouse korang bila bateri habis. Nanti sebelum korang tanya aku, bang boleh ke bang kalau bateri habis nak guna mouse ni guna kabel je kan? Cocok kabel pump ke PC atau laptop terus kan? Jawapan dia, tak boleh. So Thunder Robot memang buat kabel port ni dengan USB ni hanya untuk charging saja. So korang kena make sure untuk jaga dan simpan dia punya mouse receiver ni dengan baik-baik. Satu yang tak best dia, dekat mouse dia tak ada port untuk korang simpan tau dia punya USB receiver ni tau. So bagi aku kat sini a little bit meh sebab bagi aku tak ada slot untuk simpan USB receiver ni memang tak praktikal langsung untuk wireless peripheral macam ni. Dia akan menjadi satu kesusahan apabila korang nak travel, nak bawa mouse ni kan. Korang dah kena ada satu space lain untuk korang simpan. Pula dah kau kena ingat pula kau simpan benda ni kat mana. Sebab benda ni dah kecil. Kalau hilang dia punya USB receiver ni, korang memang tak boleh guna mouse ni. GG. Features yang best yang ada dekat mouse M701 ni adalah dia punya LED bar indicator yang menunjukkan bateri korang low ataupun full. Bagi aku benda ni amatlah penting untuk wireless peripheral sebab at least korang boleh tahu bila masa untuk korang charge dan bila masa korang boleh guna. Takkanlah bila korang tengah in-game tiba-tiba mouse tak boleh gerak. Lepas tu korang ingatkan PC korang hang, rupa-rupanya bateri mouse habis. Macam member aku hari tu pakai G340 wireless. Tengah sembang-sembang kat Discord. Lepas tu tiba-tiba kalut. Aku tanya asal. Oh, tengah cari bateri mouse rupanya sebab bateri dia tiba-tiba tak boleh gerak. Bateri tak boleh gerak. Sebab mouse dia tak boleh gerak tiba-tiba. Rupanya bateri habis. Nampak tak? Sebabkan mouse G340 tak ada LED bar indicator ni. So, menjadi masalah lah untuk member aku. Time-time tu lah kelang kabut nak cari bateri spare lah apalah. Nampak tak? Advantage ada LED bar indicator dekat M701. Aku suka. Dekat bawah mouse ni dia ada power button lah. Dekat sebelah kiri ni off, untuk korang off korang punya mouse. Lepas tu kat tengah ni korang on tapi tanpa RGB light kat bawah ni. Lepas tu yang kanan sekali kalau korang nak lampu lilap RGB, korang pilih yang kanan sekali lah. Cakap pasal bateri dia pula, M701 ni dilengkapi dengan built-in bateri berkapasiti 1000 mAh. Thunder Robot claim korang boleh guna mouse ni selama 90 jam kalau korang turn off dia punya lampu ni lah. Macam ni kalau korang off lampu dia. Tapi kalau korang on lampu lilap-lilap RGB je ni, korang boleh guna selama 30 jam. Bagi aku not bad lah. Tapi aku ada satu benda yang personally bagi aku tak suka. Mouse ni akan disconnect sendiri bila korang tak guna dalam masa seminit lebih je. Macam aku tengah layan video YouTube yang berdurasi 5 minit lebih Tak apa aku tengok Netflix sejam kan. Ataupun aku nak turun bawah ambil air kan. Lepas tu aku naik atas balik bila aku nak makan kudap-kudap, bila aku tengah sembang dengan member aku Discord. Lepas tu tiba-tiba aku nak gerakkan mouse aku, tiba-tiba tak gerak.
kerja dia. Aku dah fikir kan, mouse aku rosak ke tangan aku yang rosak. Lepas tu bila korang gerakkan mouse korang ni, kerja kat Windows korang tak akan bergerak tau, selagi korang tak tekan. Nampak tak? Korang kena tekan untuk aktifkan dia punya mouse ni balik. So bagi aku, kalau setiap kali aku tengok YouTube yang 5 minit, tak cakap 5 minit lah, 3 minit je video daripada ML Studio, kan, setiap kali tu aku nak kena tekan. Bagi aku benda tu amatlah leceh. Aku tak suka, aku rasa annoyed. Mouse dia ada 5 button yang korang boleh tekan, tak termasuk button DPI kat tengah-tengah ni lah. Dia ada left click, dia ada right click, lepas tu dia ada mouse wheel dan juga 2 extra button kat tepi belah kiri ni. Dia punya textiles bila tekan tu just nice, nothing special. Bahagian bawah mouse wheel ni dia ada DPI button. Thunder Robot dah programkan dekat M701 ni dengan 5 set DPI yang korang boleh pilih. Paling low sekali adalah color kuning, which is 800 DPI. Lepas tu diikuti dengan color biru 1600 DPI, color cyan 2400 DPI, color hijau 3200 DPI. Dan paling tinggi adalah color purple 4000 DPI. Untuk casual gamer, aku rasa pemilihan DPI ni taklah satu masalah yang besar bagi diorang. Sebab DPI yang Thunder Robot sediakan ni pun dah nice. Dengan DPI 800 yang paling rendah sekali dan juga 4000 yang paling tinggi sekali, aku rasa Thunder Robot dah sediakan DPI yang optimum untuk semua user. Cuma untuk competitive player lagi yang main FPS game macam Valorant, CSGO, korang mungkin tak suka sangat sebab tak boleh set ikut DPI korang sendiri. Tapi kalau korang selesa atau korang memang base 800 DPI punya user, tak jadi masalah bagi aku. Di sebelah kiri mouse ni, dia ada 2 extra button yang kebiasaannya untuk next page dan juga previous page. Kalau in-game, korang boleh set ataupun config 2 button ni mengikut game yang korang main. Macam aku memang suka dengan mouse yang ada 2 extra button kat sebelah tepi ni. Sebab, bila main game, lagi-lagi macam aku main Dota, gameplay korang akan jadi lagi mudah sebab korang boleh set key button kat tepi ni as a teleport ataupun juga natural creep item. Untuk game lain, of course, korang boleh setting juga. Macam aku main Battlefield 1. Biasa aku set untuk throwing grenade dan juga melee attack. Which is benda ni adalah sangat penting untuk gamers. Dari segi keselesaan mouse ni pula, bagi aku mouse ni sesuai untuk user yang pegang mouse jenis palm ataupun claw grip. Untuk yang pegang mouse jenis tip grip pun tak jadi masalah bagi aku. Kedudukan tangan yang agak selesa membuatkan user tak kekok maupun penat untuk beraksi di medan perang bila main game. Maupun korang buat kerja office ataupun editing menggunakan mouse M701 ini. Bapak panjang saya cakap. Korang tak rasa pressure ataupun penat bila pegang mouse ni. Dia rasa selesa and santai je bila korang buat kerja atau main game lah. Cakap pasal dia punya build quality pula, aku rasa Thunder Robot dah buat satu gaming mouse yang berharga bawah RM100 dengan kualiti bidang yang sangat baik. Material yang diorang gunakan aku tak pasti, tapi aku rasa dia dibuat daripada plastik yang solid. Aku jamin dekat korang, mouse ni tak nampak murah langsung and kualiti dia pun boleh tahan lama. Berat dia pula 90 gram. Bagi aku agak ringan. Personally bagi aku lagi suka mouse yang berat sikit supaya bila kau gerak-gerakkan cursor tu dia akan lagi feel, tak ada rasa kosong. Interaction antara user dan juga mouse bagi aku amatlah penting, sebab tu aku sukakan mouse yang lagi berat. Itu just aku punya personal preference lah. Aku tahu kat luar sana ramai lagi yang sukakan gaming mouse yang ringan-ringan. So memang aku suggest korang untuk beli M701 ni sebab dia memang ringan. Legit betul ringan. Seringan-ringan tulang korang untuk tekan like dan subscribe channel aku. Mouse M701 ni menggunakan 2.4 GHz standard speed wireless technology. So memang tak ada input lag langsung, memang tak ada delay. Yes, aku dah pernah guna mouse ni untuk main game, untuk editing dan juga untuk browsing internet, tengok YouTube semua. Memang aku tak dapat rasa lagi delay ke input lag ke apa. Aku faham sebabkan dia wireless, orang mesti concern pasal dia punya input lag. So far experience aku memang aku tak ada hadapi isu input lag ataupun delay. Smooth je, tak ada masalah. Yes, memang M701 wireless mouse daripada Thunder Robot ni ada banyak advantage untuk gamer. Yang paling best of course sebab dia wireless and murah. Tak serabut dengan wire yang bersepah. Setup PC korang lagi kemas untuk nampak minimalis. Bateri yang tahan lama, design yang cool yang menampakkan diri korang tu real gamer dengan lampu yang lilap-lilap tu, dengan dia punya build quality yang premium dan juga design yang cantik macam ni, dan dilengkapi juga dengan feature-features yang menarik. Dengan harga yang bawah RM100 yang ditawarkan oleh Thunder Robot dan juga voucher sebanyak 50% yang aku nak bagi dekat 10 orang terawal saja, aku rasa memang sangat-sangat berbaloi untuk korang dapatkan mouse ni sekarang. Cara-cara untuk korang claim voucher tu, korang hanya perlu tekan link dekat description bawah ni. Korang pergi kat Shopee diorang, korang chat dekat dia punya customer service. Korang cakap korang dah tengok video You Senpai, korang dah like, korang dah subscribe. Lepas tu korang cakap korang nak claim voucher You Senpai Handsome. Nanti dia akan bagi satu voucher untuk korang, korang beli, proceed beli terus.
Lepas tu nanti JNT akan hantar kat rumah korang. Lepas tu korang boleh terus guna mouse ni dan korang akan menikmati dia punya perubahan dalam gaming. Okay, ni serius. Aku cakap betul. Dengan harga yang korang akan dapat ni, memang sangat-sangat berbaloi. So, better korang pergi beli sekarang. Tu habis je video ni, korang terus pergi Shopee, korang terus check out. Beli terus mouse ni. Korang tak akan menyesal. Saya cakap aku. Terima kasih untuk video aku daripada awal sampai habis. Kalau korang suka video ni, make sure korang tekan like dan juga subscribe channel aku, Yusenpai. Dan juga share video ni dekat kawan-kawan korang yang tengah cari gaming mouse. Stay at home, stay safe dan jangan lupa untuk ambil vaksin. Kita jumpa lagi dalam next video. InsyaAllah. Ciao. Hari ni aku nak racun korang gaming headset daripada Thunder gaming headset pula gaming mouse. Korang boleh tukar. Korang boleh tukar color. Pelik je bunyi dah.